Seterusnya, petang ini kita bersama Buma Wayin di RTM Kuching. Buma, silakan. Baik, terima kasih Syuhaida di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam hormat. Ahli Parlimen Gabungan Parti Sarawak GPS Sarawak dan Barisan Nasional BN Sabah diseru untuk menyokong pindaan Perkara 1 Kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan untuk menjadikan Sabah, Sarawak dan Semenanjung sebagai rakan kongsi. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Chong Cheng Jin berkata, sokongan 2/3 diperlukan bagi membolehkan pindaan itu dibacakan untuk kali yang kedua di Parlimen. Under our constitution, to amend the provision in the constitution, you need 2/3 majority. Now, in Parliament, you have 222 member of parliament. Okay, so 2/3 means that more than 2/3 majorities means that you need 148. Okay, at the moment PH has 135 MPs. All right, plus those who have chapter 135 lah, 135 MPs. Okay, we need additional 13. Untuk itu, 148 undi ahli parlimen diperlukan daripada 222 orang ahli parlimen Malaysia ketika ini. Bercakap pada sidang media di Kuching, Chong menjelaskan untuk mencapai jumlah itu, Pakatan Harapan memerlukan 13 lagi ahli parlimen untuk menyokong pindaan itu memandangkan PH ketika ini mempunyai seramai 135 orang ahli parlimen. Tambahnya lagi, pindaan yang dicadangkan itu adalah langkah penting dan asas untuk memulihkan status rakan kongsi Sarawak yang sama dengan Persekutuan Malaysia dan Sabah. Persetujuan untuk meminda perlembagaan itu dibuat semasa mesyuarat Kabinet pada Rabu lepas dan ia satu langkah besar ke arah merealisasikan pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Isu berkaitan permasalahan bekalan minyak untuk kenderaan penduduk di Julau dan Pakan yang dihadapi hampir 3 tahun dijangka selesai dalam tempoh terdekat. Ahli Parlimen Julau Larry Seng Wei Sien menjelaskan pihaknya telah memaklumkan perkara tersebut kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP dan kini sedang menunggu kelulusan daripada Kerajaan Negeri untuk membenarkan pembinaan stesen minyak mini di kedua-dua kawasan terbabit. So we are hoping that once the state government has finalized as to whether there is a need for the state to be involved in terms of approval process, then the company involved will be able to execute and also to start implementing this system throughout the rural areas in Sarawak. Jelas beliau, kemudahan stesen minyak mini itu amat penting bagi meringankan beban penduduk sekitar yang kini terpaksa mendapatkan bekalan minyak dari Sibu dan Sarike. Jadi, ngarapkan utenya lah di kemasan ke di atu perintah ngau, teuliah ngau, japan lagi melapan kami itu jauh, kami ngambil minyak ke Sibu. Ya, moga keserikai pun kurang lebih punya. Jadi, mintalah perintah tu ke dia tu, harap ke uliah jampat kami ke nuka ke stesen minyak kami ke dijulau ke dia tu. Ditemui pemberita selepas majlis penyerahan cek bantuan projek Parlimen Julau di rumah akun Nanga Matup Julau, ahli Parlimen Julau itu turut memberi jaminan bahawa Lembaga Lada Malaysia LLM sentiasa berusaha untuk meningkatkan harga komoditi itu di pasaran antarabangsa. Katanya walaupun ketika ini harga pasaran dunia komoditi itu menurun, beliau sebagai pengerusi LLM berusaha menyedia dan mengekalkan harga lada yang berpatutan bagi membantu ekonomi pekebun-pekebun lada di Malaysia. As far as pepper in Sarawak is concerned, MPB is doing its level best to see how we can maintain prices and also to see through our initiatives of producing downstream products, we will be able to export more pepper from Sarawak as well as to charge a premium for our downstream products. Pada majlis itu, Larry turut menyampaikan cek bantuan projek kepada 75 orang penerima selain 5 orang penerima bantuan tabung pendidikan Parlimen Julau.
Program Tanggungjawab Sosial Korporat CSR yang dilaksanakan secara bersama antara pelbagai pihak merupakan kaedah terbaik untuk menyebar luas perkhidmatan kerajaan kepada masyarakat, terutama di luar bandar. Ahli Parlimen Puncak Borneo, William Ongin berkata ini terutamanya melibatkan perkhidmatan penting seperti kesihatan dan pendidikan agar masyarakat lebih memahami di samping mendapat manfaat daripada pelaksanaan program yang berteraskan outreach. Jelasnya, program sedemikian merupakan langkah yang baik dalam aspek penyampaian perkhidmatan melalui strategi turun padang dan dekat di hati rakyat yang bermatlamat memberi impak kepada golongan sasar yang memerlukan. Tambahnya, kepelbagaian program secara berterusan daripada agensi kerajaan dan badan berkanun juga platform untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat di peringkat akar umbi, terutama bidang pendidikan dan kesihatan yang merupakan sektor kritikal dalam pembangunan insan. Willy menyatakan demikian pada program CSR anjuran bersama Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI dan Institut Latihan Kementerian Kesihatan di Kampung Anak Rais Puncak Borneo. Sementara itu, Ketua Jabatan Pengajian Pendidikan Fakulti Pembangunan Manusia UPSI, Dr. Azli Arifin berkata, UPSI berharap untuk menjadikan program CSR pendidikan dan kesihatannya sebagai aktiviti tahunan bagi membolehkan program CSR tersebut dipanjangkan ke lokasi-lokasi luar bandar lain di seluruh Sarawak. UPSI juga berharap kerjasama dengan Institut Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia akan terus diperkukuh bagi pelaksanaan program tersebut di masa hadapan. Menurut Dr. Azli, program yang julung kali diadakan di negeri ini bertujuan mengetengahkan kepentingan kesihatan serta pendidikan kepada masyarakat dan ia dapat dilihat menerusi sambutan menggalakkan daripada komuniti. Program bersepama ini sangat bagus untuk rakyat di kawasan luar bandar memandangkan mereka tidak dapat turun ke bandar untuk mendapat rawatan di klinik kesihatan ataupun di hospital yang berdekatan oleh kerana masalah transport. Mudah untuk kita kampung, kalau kita pergi ke bandar kita ulang-alik kemudahan tak ada transport. Inilah kemudahannya yang terbaik sekali. Program itu sangat bagus kerana dia sebagai satu program kesedaran dan juga satu program pencegahan dari segi berbagai aspek lah, kesihatan ke merokok ke ketagihan arak. Pelbagai aktiviti dilaksanakan pada program sehari itu antaranya fun learning dan saringan kesihatan. Golongan muda dalam Parti Keadilan Rakyat PKR diseru agar terus memantapkan pengetahuan dan kemahiran sebagai langkah menghadapi pilihan raya negeri PRN Sarawak pada tahun 2021 kelak. Ketua PKR Miri, Dr. Michael Teo menegaskan pemimpin muda perlu berpengetahuan luas serta meningkatkan kebolehan masing-masing dalam usaha memperjuang dan membela nasib rakyat tercapai. Justeru beliau yang juga ahli Parlimen Miri menasihatkan pemimpin muda supaya tidak berputus asa dalam memperjuangkan visi dan misi parti selain aktif dalam mendaftarkan ahli-ahli baru terutama penduduk kawasan luar bandar. Dr. Michael berucap demikian di Miri semasa merasmikan latihan kepimpinan Parti Keadilan Miri yang turut dihadiri oleh lebih 30 pemimpin muda PKR. Setakat ini, jumlah pengundi PKR di negeri ini mencatatkan lebih 57,000 orang pengundi. Sementara itu, pada majlis berasingan bersama Kelab Rekreasi Klinik Kesihatan Tudan, Dr. Michael Teo memberitahu kesemua 4 orang bakal pesara yang diraikan dinasihat agar menjaga kesihatan dan diharap menjalani kehidupan yang baik selepas tamat perkhidmatan nanti. Pada majlis itu, penyampaian sijil penghargaan kepada 4 kaki tangan yang bakal bersara telah disampaikan oleh pakar perubatan keluarga klinik berkenaan Dr. Maurice Steve Utap. Kemuncak pertunjukan fesyen mewah Alta Moda Sarawak 2019 malam tadi mencatatkan kehadiran lebih 1,000 pengunjung dari dalam dan luar negeri. Sesi peragaan yang berlangsung lebih sejam di Dewan Undangan Negeri Lama di Kuching itu turut dihadiri pembesar-pembesar negeri selain penggemar fesyen tempatan.
Pertunjukan itu turut menampilkan rekaan fesyen melibatkan 21 pereka fesyen tempatan di Sarawak. Alta Moda yang julung kali diadakan itu berlangsung sejak Khamis lepas menonjolkan budaya dan kepelbagaian Sarawak menerusi fesyen selain menjadi platform untuk pereka fesyen Sarawak menyerlahkan bakat dan memperagakan rekaan masing-masing. Selain itu, pertunjukan amal itu juga turut memberi manfaat kepada 100 kanak-kanak Persatuan Gimnastik Amatur Sarawak yang mendapat sumbangan sejumlah RM10,000 daripada Alta Moda Sarawak. Sumbangan tersebut diterima oleh Presiden Persatuan Berkenaan Olivia Ling. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Syuhaida di Angkasa Puri. Silakan.